Sebuah video lama menunjukkan seorang komander tentera udara AS menjelaskan segala usaha mereka untuk mengenal pasti dan menganalisis fenomena baru-baru ini yang dikenali sebagai UFO, memberi jaminan kepada wartawan ia tiada kaitan dengan mana-mana projek rahsia seperti yang dihabarkan. Salah seorang jurusan juga menulis buku mengenainya dan menunjukkan bahawa kehidupan luar angkasa tidak boleh dipandang ringan. Di sebuah pekan kecil di Pennsylvania, sebuah keluarga sedang makan malam apabila tiba-tiba rumah itu mula bergegar dan letupan besar berlaku di luar, menyebabkan mereka kehilangan kuasa dan mengetuk keluarga itu. Apabila mereka bangun, mereka mula mendengar bunyi aneh dan menjadi sangat sakit. Seorang demi seorang, setiap ahli keluarga meninggal dunia manakala gadis bongsu bergegas bersembunyi di dalam almari. Sementara itu, pemenang Hadiah Nobel dan pakar eksobiologi NASA Lauren berada di rumahnya selepas ditangkap kerana memandu dalam keadaan mabuk. Sekarang dia mengambil ubat untuk kemurungannya, tetapi dia terus minum. Malam ini dia menonton berita dan mengetahui tentang letupan itu walaupun belum ada penjelasan untuknya. Seorang wartawan menjelaskan bahawa letupan itu tidak menyebabkan mangsa terselamat dan udara dianggap toksik, jadi kawasan itu telah ditutup dan tiada sesiapa yang masuk tanpa saman hasmat. Beberapa ketika kemudian, beberapa askar muncul di Pangsapuri Lauren dan memintanya datang ke lokasi letupan kerana mereka memerlukan kepekarannya, mengancamnya dengan kekerasan jika dia tidak bersetuju. Apabila dia tiba di sana, dia bertemu dengan ahli aselbiologi bernama David dan Kolonel Emery yang menjelaskan bahawa letupan dan gas toksik yang dilepaskan disebabkan oleh meteorit yang entah bagaimana terlarut ke dalam tanah. Dia mahu Lauren dan David menyiasat kawasan itu dan berharap dapat menawarkan penyelesaian. Sebaik sahaja mereka memakai sud hazmat, Lauren dan David dibawa menaiki bas ke lokasi nahas meteorit. David berpendapat tiada apa-apa yang menarik, tetapi Lauren menemui tumbuhan merah kecil yang tumbuh di tengah-tengah kawah. Dia terpesona dengannya tetapi dia tidak memasukkannya dalam laporannya. Pada waktu petang, Lauren berada di rumah dan tidak boleh berhenti melihat gambar tumbuhan aneh itu. Dia mencari di web untuk cerita nahas meteorit lain dan menemui video kejadian serupa di Rusia, sesuatu jatuh di bumi, dan kemudian kawasan itu ditutup kerana udara beracun. Seorang warga negara yang mengenali seseorang dalam tentera menjelaskan bahawa Rusia menyembunyikan maklumat ini kerana objek yang jatuh adalah benih dan beberapa jenis pokok tumbuh daripadanya yang membunuh segala-galanya di sekelilingnya termasuk tumbuh-tumbuhan dan haiwan. Kerajaan Rusia telah memusnahkan pokok itu dan wanita dalam video itu dirakam di hadapan anak-anaknya beberapa hari kemudian. Terdapat banyak gambar daripada rakyat yang prihatin membincangkan teori tentang bandar yang dihalang dan fakta tempat-tempat jiran telah dipindahkan juga. Akhirnya, bandar itu dibakar. Keesokan harinya, dua doktor bersiap sedia untuk melakukan bedah siasat ke atas Rob, bapa dari awal. Kulit Rob kelihatan terlalu normal untuk orang mati dan juga tidak ada kekakuan yang biasa. Apabila doktor membuat hirisan pertama, cecair bercahaya aneh mula keluar dari badan, hanya dengan cepat diserap semula sehingga luka sembuh sendiri. Tiba-tiba Rob duduk dan salah seorang doktor melarikan diri dalam ketakutan manakala seorang lagi cuba untuk berkomunikasi dengannya, tetapi dia tidak akan bergerak atau bercakap. Doktor memeriksa nadinya dan mendapati tiada darah atau tekanan darah dan badan agak sejuk. Pada masa itu telefon semua orang mula berdering pada masa yang sama dan melihat sekumpulan pekerja berlari di koridor. Mereka pergi untuk memeriksa apa yang berlaku dan mendapati bahawa beberapa orang mati dari bandar toksik itu kini berdiri. Tidak lama kemudian khabar angin itu tersebar dan ramai wartawan muncul di luar fasiliti membincangkan kemungkinan teori dan tindakan kumpulan agama. Lauren tidak menerimanya dengan baik tetapi dia menolak sebarang bantuan daripada David. Doktor cuba membuat orang mati bertindak balas dengan menunjukkan gambar keluarga mereka tetapi tiada apa yang berlaku. Selepas beberapa ujian, mereka berteori bahawa hanya 49 mayat telah dihidupkan semula daripada 1300 orang mati kerana berdekatan dengan nahas meteorit. Mereka menyedut udara toksik dan juga zarah daripada meteorit yang nampaknya mengubah organ dalaman mereka kadang-kadang orang yang dibangkitkan ini tiba-tiba bergerak, tetapi ia hanya untuk menghadapi arah yang berbeza. Apabila Lauren bertemu dengan Emerick, dia menyebut kejadian di Rusia dan mengatakan bahawa mereka mungkin berhubung, tetapi Emerick berhati-hati kerana dia mendapat maklumatnya daripada web gelap. Kemudian pada mesyuarat rumah putih, laporan penuh dibentangkan mengenai orang yang dihidupkan semula, mereka tidak mempunyai degupan jantung dan tiada aktiviti otak mereka tidak bernafas, makan, atau tidur. Organ mereka mengandungi sebatian yang tidak dikenali dan DNA mereka telah diubah menjadi kehidupan yang berbeza, mungkin asing. Urutan baharu yang sama diulang dalam setiap mangsa yang menunjukkan ini bukan rawak. Seorang pemimpin tentera mencadangkan untuk membakar mayat, jadi Lauren berkongsi teorinya tentang Rusia dan menunjukkan bahawa mungkin mereka menjadi sasaran. Jika mereka tidak menemui jawapan, bandar besar mungkin akan diserang seterusnya. Memandangkan buktinya hanyalah gambar internet yang mungkin telah disunting, dia tidak dipandang serius, tetapi presiden masih mengundi menentang pembakaran dan mengarahkan saintis untuk terus mengkaji mayat itu. Keseluruhan keadaan ini menjadikan kemurungan Lauren lebih teruk dan dia akhirnya minum sendirian di dalam keretanya sambil mengingati zaman kanak-kanaknya. Bapanya telah membawanya ke lokasi rahsia dan memintanya merahsiakannya daripada semua orang termasuk ibunya. Namun ingatan itu berakhir di situ kerana dia mengalami amnesia. Ini menyebabkan dia sangat kecewa sehingga Lauren akhirnya mencampurkan ubatnya dengan alkohol. Selepas itu Lauren kembali ke kemudahan di mana doktor membenarkan saudara mara bercakap dengan mayat, tetapi ia masih tidak mendapat reaksi terdesak untuk mendapatkan jawapan, Lauren pergi ke bilik di mana semua mayat yang dihidupkan semula dan menunjukkan kepada seorang gadis kecil buku zaman kanak-kanak kegemarannya sambil berkongsi kisah kematian ibunya, mengakui bahawa dia tidak menangis. Pada masa itu dia mendapat panggilan daripada David dan apabila dia meraih telefonnya, gambar tumbuhan kawah boleh dilihat sebagai kertas dinding. Ini menyebabkan gadis itu tiba-tiba mencengkam lengan Lauren. Dia segera memberitahu Emerick dan David mengenainya, dan David akhirnya menyedari bahawa mayat-mayat itu berpaling untuk sentiasa melihat ke utara di mana kawah itu berada. Sembang mereka terganggu apabila seorang askar melaporkan bahawa maklumat bocor dan kini saluran berita menunjukkan gambar struktur seperti pokok gegasi yang telah tumbuh dari kawah dalam masa dua hari sahaja. Membawa rob dalam kotak selamat, para saintis terbang ke tapak nahas dan mengagumi pokok pelik yang bertanggungjawab menjadikan kawasan itu toksik. Kumpulan itu duduk rob di hadapan pokok dan selepas lama menunggu, dia tercungap-cungap dan membuka matanya yang kini menjadi biru yang sangat terang. Kemudian dia mula melihat sekeliling seolah-olah melihat segala-galanya buat kali pertama. Tangannya sendiri, pokok, salji, menganggap. Dia adalah makhluk asing sekarang, Lauren mengalu alukannya ke bumi, dan Rob menjelaskan dia tidak boleh kembali bersama pasukan itu kerana dia tidak akan bertahan dalam persekitaran bumi biasa. Selepas itu semasa sidang akhbar, Lauren menerangkan cara yang sama tumbuhan bumi menyediakan oksigen untuk manusia, pokok itu memberi kehidupan untuk makhluk asing ini. Teori semasa ialah makhluk asing mencapai bumi dengan mengembara melalui lubang cacing. Beberapa wartawan cuba menggagalkan perbualan dengan bertanya kepada Lauren tentang penahanannya yang dilihat di TV oleh seorang lelaki misteri. Kemudian di rumah, Lauren mendengar mesej daripada ahli terapinya yang bimbang kerana dia telah kehilangan sesi dan ia adalah sebahagian daripada perintah mahkamah. Dia juga berminat untuk membincangkan impian kilas balik Lauren yang selalunya termasuk terbang. Lauren tidak mengendahkan mesej itu dan mengambil makan tengah hari sehingga dia mendengar ketukan di pintu, itu bapanya Jim. Dia membuat Lauren berasa sangat janggal dan dia tidak banyak bercakap, tetapi Jim terus bercakap, menyebut bagaimana semasa kecil Lauren taksub dengan ruang dan meminta makmalnya sendiri yang mereka bina di Bangsal. Jim berkata dia kesepian dan dia merindui nya, tetapi Lauren mengelak daripada dipeluk dan tetap dingin, jadi Jim hanya pergi. Tidak lama kemudian Lauren dipanggil ke kawasan toksik semula kerana makhluk asing itu enggan bercakap dengan sesiapa kecuali dia. Setelah dia menyesuaikan diri, Lauren duduk bersama Rob yang menerangkan bahawa planet asalnya menjadi tidak boleh didiami dan memaksa spesiesnya mencari dunia baharu. Pokok ini tidak akan tumbuh di tempat lain dan mereka diberi koordinat untuk sampai ke bumi oleh manusia yang dipanggil Supernova 94 orang ini menghantar mesej ke angkasa dengan tujuan mencari mereka, malah memberi mereka senarai kekuatan dan kelemahan manusia. Pada masa itu saintis cuba mengambil sampel dari pokok itu dan Rob meminta Lauren untuk menghentikannya, tetapi dia tidak boleh. Lauren menjelaskan bahawa mereka tidak akan membiarkan pokok itu berdiri lebih lama kerana ia merosakkan alam sekitar bumi, tetapi Rob berkata orangnya akan mengubah alam sekitar. Dia juga mendedahkan dia mempunyai kebolehan istimewa sebelum mengawal badan seorang saintis untuk membuatnya membuka sort hasmatnya. Beberapa pengawal bergegas untuk menahan lelaki itu manakala yang lain mengelilingi Rob, menuntut perkara ini dihentikan semasa mereka membawa Lauren pergi. Mata Rob menjadi hitam dan saintis itu memecahkan topeng askar, menyebabkan dia cepat dijangkiti dan batuk darah sehingga dia mati. Askar yang lain bersiap sedia untuk menembak Rob, tetapi dia menggunakan kuasanya semula dan bunyi jeritan menyebabkan semua orang menggeliat di atas tanah dalam kesakitan yang tidak tertanggung manakala semua lampu padam. Penderitaan menyebabkan askar gila dan mereka menanggalkan topeng mereka sebelum mereka mula menyerang satu sama lain tanpa belas kasihan. Satu demi satu semua askar dibunuh oleh peluru atau pisau daripada rakan sepasukan mereka sendiri dan apabila hanya seorang yang tinggal berdiri, askar itu memadam sendiri. Selepas trak tiba untuk mengambil mayat dan saintis termasuk Lauren, tentera melancarkan serangan terhadap pokok itu hanya untuk mendapati ia dilindungi oleh medan kuasa yang besar. Peluru berpandu meletup menentangnya tanpa menyebabkan sebarang kerosakan pada pokok itu dan pesawat tidak mempunyai pilihan selain berundur. Tidak lama kemudian, saluran berita mula bercakap tentang medan kuasa dan nama supernova 94. Lelaki misteri itu terkejut mendengar nama sedemikian di radio dan pergi mencari buku nota lama miliknya di mana dia menulis perkataan yang sama. Beberapa ketika kemudian, wartawan mula merakam pelbagai kejadian aneh dari seluruh dunia. Bunyi aneh boleh didengari di beberapa bandar, manakala kabus misteri merebak melalui bandar tertentu dan membunuh orang undang-undang tentera telah diisytiharkan di beberapa negara dan lebih teruk lagi, tanaman telah mati dalam sekelip mata. Terdapat juga laporan tentang tanah bergetar dan orang ramai mula panik. Sementara itu Lauren memutuskan untuk kembali ke rumah zaman kanak-kanaknya. Makmal lamanya masih ada, tetapi ia terkunci. Jim memang keseorangan dan duduk di dalam biliknya dalam keadaan yang sangat tertekan, tetapi bukannya melawatnya, Lauren terus mengembara. Dia berasa seperti dia tidak tahu siapa dirinya dan bahawa dia tidak berada di mana-mana. Dia juga sedar bahawa dunia akan berakhir tetapi dia berasa lega seolah-olah dia telah dikeluarkan dari kesengsaraannya. Akhirnya Lauren kembali ke pokok asing yang telah berubah lebih banyak. Tiba-tiba tanah mula bergegar dan Lauren meletakkan telinganya pada salji, mendengar bunyi aneh yang sama. Rob berkata kehidupannya semakin berkembang dan kemudian mendedahkan bahawa ini semua berlaku terima kasih kepada Lauren, menawarkan tangannya untuk disentuhnya. Sebaik sahaja Lauren memegang tangan Rob, dia mula melihat ingatannya yang terpendam. Ternyata Jim pernah bekerja untuk senator dan dia membawa Lauren ke kawasan 51. Semasa orang dewasa membincangkan perniagaan, Lauren kecil berkeliaran dan terdengar mereka bercakap tentang makhluk asing yang mendarat di bumi yang boleh terbang tetapi tidak bertahan dalam persekitaran tempatan. Rupa-rupanya makhluk itu telah cuba menanam sesuatu di bumi. Ingin tahu, dia pergi lebih jauh ke dalam dan mendapati makhluk asing di dalam pot yang dia tidak teragak agak untuk menyentuhnya. Hubungan ini mencetuskan proses yang memindahkan kesedaran makhluk asing ke dalam badan Lauren dan mengubahnya, menjadikannya makhluk asing juga seperti yang berlaku kepada Rob pada masa kini. Sebaik sahaja dia pulang ke rumah, Lauren kecil mula menunjukkan kecerdasan yang menakjubkan, menulis pengiraan rumit di dinding dan juga mereka bentuk roket. Dia terus mengatakan bahawa dia adalah makhluk asing dan dia mahu pulang, tetapi tiada siapa yang mempercayainya dan itulah cara dia menjadi sangat janggal dan terasing secara sosial. Akhirnya dia membina radio dan mula menghantar mesej kepada makhluk asing menggunakan nama samaran Supernova 94 yang diilhamkan oleh kalendar angkasa lepasnya. Apabila ibunya mengetahui semua ini, dia mengunci bangsal dan melarangnya daripada menghantar lebih banyak mesej kepada orang yang tidak dikenali. Marah, Lauren memusnahkan seluruh biliknya dan menulis di dinding sebelum memberitahu ibunya bahawa dia akan mati dengan kematian yang paling mengerikan. Kebolehan aliennyalah yang membunuh ibunya. Selepas itu Jim membenarkan saintis kerajaan menjalankan beberapa ujian ke atas Lauren dan mereka mendapati DNA makhluk asing bercampur dengan miliknya, tetapi Jim tidak memberitahunya apa-apa. Pada masa ini, Lauren sedang menangis kerana memulihkan ingatannya apabila tiba-tiba Rob menanggalkan topengnya. Terkejut dia, dia boleh menghirup udara toksik kerana nanya yang bermutasi. Sementara itu lelaki misteri itu juga mengingati zaman mudanya, mendedahkan dia pernah bekerja untuk CIA dan dia secara tidak sengaja mengambil mesej Lauren dengan peralatannya. Dia cuba memberi amaran kepada pegawai atasannya, tetapi mereka menolaknya sebagai seorang gadis yang bermain-main. Di dalam hutan rawa, seekor anjing berlari di antara pokok-pokok untuk mengikuti bunyi aneh itu. Apabila pemiliknya mengikutinya, dia terkejut melihat sebiji buah besar seperti telur yang muncul dari tanah, menerangkan bunyi itu. Tidak lama kemudian perkara ini muncul di seluruh dunia, dari pantai ke gunung dan juga terowong buatan manusia. Tiba-tiba semua objek ini meletup pada masa yang sama dan mengeluarkan asap hitam yang mula merebak ke seluruh tanah dan membunuh orang. Semua orang mula bercakap tentang makhluk asing dan seorang remaja bertori bahawa buah itu mempunyai akar di bawah tanah yang disambungkan ke pokok utama yang membunuh tanaman. Akhirnya bumi tidak lagi dapat menampung kehidupan untuk manusia dan satu demi satu setiap orang di planet ini mati kerana persekitaran berubah menjadi mesra makhluk asing. Satu-satunya yang terselamat ialah Lauren yang akhirnya telah menemui sayapnya